ada dua urat yang sunat. Mhm. Saluran nafas dan urat beri ada wajib. kiri kanan dia adalah sunat. bahasa Arab sebut ada jain. Bahasa saintifik dipanggil carotid artery hmm. yang ini juglobin. Juglobin. Carotid artery ni dia bring di apa banyak ja. oksigen ke otak. Hmm. Jadi yang itu kena cut off. Yang ini bring the oxygenated blood from head to heart. Jadi jantung dia akan sedut belah sini. Jadi maknanya kena putus yang ini dulu. Baru hmm. kena tarik dulu bawah baru betul. Itu elemen esen kena ada. Barulah haiwan itu cepat mati, tak bau hamis, daging dia jadi lembut. Ya. Yeah. Itu, itu Kemudian bila mana dia sembelih, penyembelih ni kena tunggu haiwan tu. Dan dia doa. Doa. Kalau korban kan Nabi ajar Allah mahaza minka wa ilaika fataqabbal minni. Kemudian nak bagi lembut lagi, kita baca ala ya lamman khalaqah -hmm. wa walatiful dalam surah al-mu'ayyam 14. Mm -hmm. Jadi maknanya tunggu haiwan itu sampai kematian dia dengan sempurna. Sebab mm -hmm. apa? Setiap haiwan itu dia ada tempoh hayat dia. Mm -hmm. Ayam 3 minit, mm -hmm. kambing 5 ke 10 minit, yeah. lembu 10 ke 15 minit. Lebih panjang masa. Jadi maknanya dia kena mm -hmm. tunggu, dia kena belai dia muka daripada hati dia. Sebab mm -hmm. Nabi kata sayang Ustaz, uh, walaupun hanya membantu untuk rebah kedaiwan pun, kena ada orang yang sihat yeah. ya. Bukan ah. hmm. ilmu, hanya main. Tak boleh. Kan, ha, sembelih pun kebanyakan orang kita uh, hanya sembelih menghalang. Tapi elemen uh, bak syarak ni, hmm. yang esan tu tidak agak. Ha, apa lagi kesilapan yang lazim dilakukan? Especially sewaktu proses penyembelihan. Itulah uh, bak bab menumbang hmm. tadi. Numbang, bak bab ya? menumbang dan sembelihan. Hmm. Hmm. Kadang-kadang kita, contoh eh, yang Nabi sebut, eh, sembelih jangan sampai kena benang putih benang putih ha benang putih ini dalam hadis riwayat Anas juga hmm. eh di mana di tulang hmm. tulang tengkuk kita tengah-tengah tulang gitu hmm. ada benang kalau kita sembelih sampai kena tulang maknanya akan nampak benang putih hmm. sebenarnya kita nak sembelih ni kalau satu bulatan separuh bulatan saja tak sampai kena tulang hmm. sebab urat kita ni yang tu dia yang empat. dapat Ah tu dia hairan. Jadi hmm. maknanya bila kita contoh sekali dia tarik dah putus empat empat angkat terus. Tak payah banyak kali tarik serung tarik serung. Hmm. Yes, hmm. dia mesti sekali tarik saja. Hmm. kalau sekali tarik dah putus semua, dah angkat je. Tak payah dah banyak kali. Hmm. Okey, sebab apa banyak kali? Sebab kaedah dia pegang pisau. Hmm. Dia pegang macam ni. Bila hmm. pegang macam ni tak ada kekuatan. Dia minta hmm. maaf saya buka boleh? Boleh, silakan. Hmm. Saya jauh sikit <coughs> apa. <laughs> Okey. Jadi kita tajam. kena pegang macam ni. Bila pegang macam ni ada kekuatan kita kekuatan. selang ke bawah hmm. dan tarik ke atas. Okey. Insya-Allah dah putuslah. Hmm. Tapi kalau dia pegang macam ni contohnya. Jadi dia kena banyak kali tarik tolak sebab tenaga kurang. Hmm. Ha tu dia. Kebanyakan orang sebenarnya begitu. Apa sebab? Sebab kaedah pisau yang digunakan banyak golok-golok dan kampung-kampung. Hmm. Dia ada tajam di sini. Sebab tu kita kena buat spek yang yang international lah. Hmm. Yang sebelah memang kena yang Dan konsisten ya? Ya, yeah, konsisten. Konsisten. Jadi, uh, kebanyakan betul jugalah apa yang kita nampak kat kampung. Kalau kita beli golok RM18 tu, ha, itulah yang digunakannya. Yes. Jadi, ketajaman pisau pun menjadi faktor. Ya, yeah, menjadi faktor. Penting, ya.